Anda perasan tak bila anda connect dengan wifi anda, kemudian anda pergi dekat dapur ke, tiba-tiba wifi tu hilang? Ke mana dia pergi? Ataupun bila anda masuk bilik sebelah, tiba-tiba internet anda jadi slow bila anda connect dengan wifi? So, dekat sini saya ada satu penyelesaian. Assalamualaikum dan hai. Jadi video kali ni kita ada sebuah router daripada Huawei, iaitu Huawei EX3, yang mana bagi saya antara yang terbaik juga buat masa sekarang. So, dekat sini anda tengoklah, ini merupakan router yang menggunakan wifi 6 yang pertama. So, nak tahu best ke tak, kita kena unbox dulu. Jadi jom kita mula. Sebenarnya saya dah lama nak try sebuah device networking. Jadi kali ni kita ada Huawei Wi-Fi EX3 Quad Core. Untuk tahu anda, Huawei antara jenama yang the best untuk networking. Antaranya inilah kita ada Huawei Wi-Fi EX3. So kalau tengok kat sini, Huawei Wi-Fi EX3 ni dia sokong Wi-Fi 6+. Kita ada Huawei Share yang mana dia ada NFC. Kemudian kita ada CPU yang mana dia merupakan Quad Core. Dan kita ada Huawei Home Sync. So kalau anda rasa anda punya internet tak cukup kuat dekat rumah tu, anda boleh dapatkan sebuah. Jadi jom kita buka kotak tengok ada apa dalam ni. So saya dah buka plastik dia, kita buka tengok ada apa dalam kotak Huawei EX3 ni. Okay, so kita buka dulu kat bagian sini. Okay, tengok ada apa. So itu dia. So anda boleh tengok lah kat sini, saya ada dia punya router. So router dia nampak gaya ni nipis je. So tak apa, kita tengok apa yang diberikan lagi oleh Huawei kat bagian bawah ni. So kita cuba buka kompartmen dekat bagian tepi ni dulu. So dekat sini kita diberikan RJ45 punya kabel. Okay, kemudian kita ada inilah dia punya adapter untuk router kita. Kemudian kita ada juga inilah warranty card, dan kita ada quick start guide oleh Huawei. So kompartmen tu sudah, kompartmen bawah ni tak ada apa. So memang ringkas apa yang diberikan oleh Huawei Wi-Fi EX3. Jadi untuk port dekat bagian belakang ni, kita nampak lah kita ada port power, kita ada WAN, kita ada LAN 1, LAN 2 dan 3, dan juga reset. Inilah butang kuasa. So kita tengok kita punya router ni. Okay, first kali sini kita ada butang. Okey, kat sini kita ada LED dan kat sini kita ada NFC area, dengan yang mana kita ada 4 antena. So kalau rumah anda 2 tingkat kan, anda punya wifi tu tak cukup kuat, anda boleh pasang ni dekat rumah. Jadi sekarang kita review sikit tentang apa benda yang best sangat tentang Huawei Wi-Fi EX3 ni. Jadi jom. Jadi kat tangan saya sekarang kita ada sebuah router Huawei EX3. So ini kalau tak pasang lagi, kalau anda pasang kat sini, kita ada 4 antena yang anda boleh buka dan anda boleh laras. So kat sini kalau anda pasang, dia akan jadi macam ni. So router ni apa kegunaannya? Ha, router ni anda boleh connect pada modem anda ataupun anda boleh connect pada kabel fiber anda. Selalunya kalau anda langgan macam UniFi ke Time ke, anda akan dapat router macam ni ataupun router macam ni. So router yang diberikan macam ni, kalau anda langgan package yang biasa-biasa kan, dia akan bagi router yang biasa-biasa jugalah. Bila anda connect dengan router yang biasa-biasa ni, anda akan ada dapat macam-macam masalah. Antaranya kalau pergi bilik sebelah tak ada internet lah, internet slow lah. Nak internet laju kena duduk sebelah dengan router baru laju. So itu antara problem yang agak tak best lah kan. Satu lagi masalah ialah anda tak dapat connection 5GHz, yang mana dia agak tak berapa best sebabnya anda tak dapat full speed dekat anda punya peranti, sama ada laptop ke, sama ada smartphone ke. Tu apa benda 5GHz? Kadang-kadang kita nak connect internet kan, kita nak connect wifi, kita tengok ada 2.4GHz dan juga 5GHz. Untuk 2.4GHz ni dia sebenarnya yang normal, yang biasa kita connect. Untuk 5GHz ni pula, anda boleh dapat connection yang boleh dikatakan sangat-sangat dekat dengan router. Macam anda pasang RJ45 yang kabel daripada router ni kepada laptop. Tetapi kadang-kadang kita punya router ni dekat bahagian ruang tamu, tapi kita duduk dalam bilik, takkan nak connect dengan RJ45 punya kabel. So penyelesaiannya ialah 5GHz, yang mana dekat Huawei EX3 ni dia support 5GHz. So anda tak perlu risau, dan 2.4GHz pun support juga dekat sini. Kadang-kadang anda main game dekat phone, anda tengok latency dia kadang-kadang jadi kuning, jadi kadang-kadang jadi merah, walaupun anda ada connection fiber ataupun modem yang laju. So masalahnya kat sini ialah kadang-kadang router yang anda dapat tu, dia punya latency tu agak tinggi. Tetapi dekat Huawei EX3 ni dia agak kurang. So dekat mana nak dapatkan router ni, anda boleh tengok lah dekat Shopee ada, Lazada ada, dekat webstore Huawei pun ada jual. So satu benda lagi yang saya nak ceritakan tentang router
router ni ialah dia boleh tembus dinding. Maksud saya bukan router ni boleh pergi bilik sebelah, tapi dia punya signal tu boleh tembus dinding, boleh pergi ke bilik sebelah. Selalunya bila ada connection 5 GHz, bila ada dinding kan, kadang-kadang dua bilik sebelah pun dah tak dapat connection. So untuk router ni, dia punya connection tu untuk 5 GHz tu agak stable dan agak jauh, so tak ada masalah sangat. Kalau anda macam macam duduk dalam bilik rasa macam slow je, keluar bilik laju pula kan, anda kena tukar router tu. Antara benda yang anda boleh buat dekat aplikasi tu ialah anda boleh manage siapa yang connect, anda boleh tukar password, anda boleh tukar dia punya username SSID dekat sini. Anda boleh set VPN, anda boleh set parent control, anda boleh tengok connection anda stable ataupun tidak. So dekat sini anda ada kabel fiber ke, anda ada modem sekalipun boleh gunakan dengan router macam ni. So untuk anda, untuk luaskan anda punya coverage wifi, bolehlah beli sebuah. Antara ciri-ciri yang menarik lah dekat router ni yang mungkin tak ada dekat router lain ialah dia ada NFC area dekat sini. Okey, anda nak share ataupun anda macam nak suruh member anda, tak payah tanya password dekat dia. Anda pergi je dekat router ni, sudah ada tag, macam touch and go macam tu, dah boleh connect dengan wifi dia. Tapi mintalah kebenaran dulu, jangan main tag je curi dia punya wifi kan. Jadi apa pendapat anda tentang router pada Huawei, iaitu Huawei AX3 dengan sokongan Wi-Fi 6? Apa kata anda bagi komen sikit kat bahagian bawah? Dan kalau anda nak tahu apa-apa pasal router ni, apa kata anda komen juga kat bahagian bawah, mana tahu saya boleh jawab kan. Dan macam biasa, jangan lupa tinggalkan like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi. Rasanya lepas ni kena review modem kot. Router kita dah review, modem pula lah.